Okey, Atira and Suvi dipersilakan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang buat semua kawan-kawan. Okey, pada hari ini saya Nur Atira binti Abdul Munir di 2021209837 akan membentangkan bersama kawan saya Tuvitra anak Krishna Bhavan di 2021209871 berkaitan dengan crime in high places, the Clinton case, the perspective of criminology. Okey, maksudnya dekat sini kita akan bincangkan mengenai jenayah. Bukan tempat tinggi, maksudnya jenayah orang atasan yang melibatkan the Clinton case. Maksudnya dia ni mantan kepada Presiden Amerika. Okey, kita teruskan. Okay, introduction. So Tira tak berniat lah nak cakap dalam bahasa Inggeris. Rasa macam awkward. Tira sembang-sembang dalam bahasa ni lah. Tira present dalam bahasa Melayu lah. Okay. Untuk tajuk ni, kita menekankan berkaitan dengan jenayah, iaitu jenayah adalah salah satu perbuatan yang melanggar undang-undang negara lah dan sangat tidak diterima oleh golongan masyarakat kita. Dan jenayah ni boleh dikategorikan sebagai perbuatan yang tidak elok, dilarang oleh undang-undang dan boleh dihukum, dipenjara atau denda. Jadi, jenayah ni sebenarnya berasal daripada perkataan Latin yang membawa maksud kesalahan ataupun perbuatan yang salah. Okey, dan ada juga lah pakar-pakar menyatakan yang jenayah ni berlaku disebabkan oleh, kalau orang yang bekerja ni dia berlaku disebabkan oleh kekurangan gaji, kerumitan hidup dan macam-macam lagi. Okey. Dalam kes ni juga, dalam topik ni juga, ianya mementingkan mengenai criminology. Okey, yang membawa maksud crime. Okey, crime tu maksud dia jahat dan logos, ilmu. Jadi yang membawa maksud criminology ni adalah ilmu pengetahuan mengenai kejahatan. Okey, kita teruskan lagi dengan integrating criminology and disintegrated criminology. Susah sikit tajuk ni sebab dia macam English dia bukan English biasa-biasa macam tu. Okey, maksud dia adalah mengintegrasikan kriminologi dan menghancurkan kriminologi juga. Okey, antara poin dekat sini adalah mengenai satu kajian yang telah dibuat mengenai kriminologi ni. Kajian saintifik telah menyatakan yang jenayah ni juga berpunca daripada sifat, sejauh mana punca dan kawalan tingkah laku jenayah ni berlaku dalam golongan individu dan masyarakat, dan ianya dipanggil sebagai kriminologi. Dan teori kriminologi juga bermula dengan pengiktirafan yang hampir jahat dengan bilangan yang berbeza dengan teori. Jadi kawalan sosial dan jenayah juga mestilah kita difahami kerana mempunyai aspek yang saling berkait lah antara kawalan sosial dan jenayah. Okey, kita teruskan lagi dengan yang seterusnya, understanding crime in high places, theoretical initiative from criminology. Okey. Yang ni sekejap. Okey, selalunya kalau bincang pasal kriminologi ni, dia mempunyai jenayah yang tidak menggambarkan jelas lah. Maksudnya jenayah tidak selalu yang jelas, di mana nak membezakan antara jenayah dan kecenderungan individu di antara identiti dan melakukan jenayah yang menjelaskan jenayah atau proses tertentu. Dan kebanyakan jenayah juga telah menekankan mengenai faktor
pengaruh psikologi, nilai biogenetik dan yang berkaitan dengannya. Okey. Okey, ni menurut Morgan and Reynolds 1997. Diorang mendakwa yang menyatakanlah pada era Watergate, kemunculan ketidakpatuhan etika hanyalah semata-mata telah menjadi takluk kepada peraturan, dan mereka mendakwa yang sesuatu jenayah ni ataupun bentuk jenayah ni yang diperluaskan hanya untuk memberi manfaat untuk pihak-pihak yang tertentu yang mempunyai kepentingan seperti wartawan, kumpulan kepentingan, dan untuk mempromosikan tahap ketidakpercayaan yang lebih luas tanpa faedah kepada orang awam. Okey, kita tengok pula yang isu dia sebenarnya the case of President Clinton based on true story. Jadi kat sini Presiden Clinton ni dia ada seorang skandal seks di mana ianya bernama Monica Lewinsky. Hubungan seksual mereka ni berlangsung antara 1995 sampailah 1997. Jadi ada satu hari ni Clinton ni dia telah mengakhiri ucapan yang telah disiarkan di televisyen pada akhir Januari 1998 dengan kenyataannya yang hubungan seksual dengan wanita itu. Maksudnya wanita itu Cik Lewinsky ni. Jadi siasatan telah dijalankan dan telah menyatakan bahawa tuduhan tu adalah bohong, dan pendakwaan Clinton pada tahun tu telah berlaku pada 1998. Jadi beliau kemudiannya dibebaskan daripada semua tuduhan dan halangan dalam perbincangan Senat dalam penghinaan sivil mahkamah oleh Mahkamah Susan Wilbur Rightford dengan keterangan yang mengelirukan dalam kes Paula Jones mengenai jadi lesen Clinton ni dia telah lesen undang-undang dia ni telah digantung selama 5 tahun, dan tidak lama selepas itu dia dihalang daripada membentangkan kes di hadapan Mahkamah Agung. Jadi Lewinsky ni dia bila telah diupah semasa penggal pertama Clinton pada tahun 90. Jadi kesimpulannya cerita kat sini, Clinton ni dia tak bersalah tapi dia dituduh. Jadi pihak mahkamah ni telah nak menjatuhkan hukuman kepada Clinton ni selama 5 tahun. Dan setelah Clinton dibebaskan Clinton ni dia macam balas dendam lah dekat dia punya kehakiman tu. Jadi hakim tu dia telah digantung. Gantung dia punya kerja dia lah. Itu je lah. Okey, seterusnya tu Fitra. Baik, saya akan terangkan tentang the element that used for the integrative module for understanding the crime in a higher place. Baik, an integrative module is for understanding the crime about the consideration of the philosophy and assumption of preconception. Maksud dia, interaksi modul yang kita gunakan untuk memahami tentang jenayah adalah berikutnya falsafah ataupun andaian. Integrative modul ni untuk membacakan seseorang punya behavior. Baik, dalam criminology, most common concept of criminology is uses to understand the crime are the consecution view and the conflict view and the interactive view. There is almost 5 types of organization dimension: formalist dimension, specification dimension, tripartite of authorist dimension, completive, and centralized.
The community and the pace are the control and immediate insulation effect. This social culture contents are quite gentle to the analysis with some special attention to the critical role for a mass communication. Apa yang boleh katakan, yang model yang kita gunakan adalah untuk memahami behavior. Tapi behavior itu pun kita boleh mengetahui behavior seseorang melalui kawan, persekitaran dengan behavior dia ataupun dengan social status dan individual. Next slide. Tira, slide yang seterusnya. Okay. The next is the analysis of specific concept and insights and the finding and empathy from criminology are a more important part of an interpretive script. Apa yang boleh katakan untuk menganalisiskan crime, kriminologi akan menggunakan konsep untuk menganalisiskan, untuk menerangkan skrip bagaimana crime itu berlaku di high place. And the truly integrate the theoretical framework for understanding the crime in higher place is an empathic and the larger scale enterprise. The link and the interconnection between the macro level and the micro level dimension of this module can be identified. Okay, based on the picture, micro is a small system which will include a family and a relationship and the individual, only about us. But macro is a quite large system which is involved the national, politician and economists. Macro is level which is medium system like our school and community people around us. These levels all will be linked and interconnect to the crime which is play a role in crime in a higher place. Next slide. Alright. Next is about some unexplored consequences of crime in a higher place. Tentunya kita boleh cakap beberapa akibat yang tidak dinyatakan di jenayah yang berlaku di golongan yang tertinggi. Manufacture and the quite easily identifiable cause which may take the form of life loss or the public fund loss due to the immoral and illegal action on the part of ethics. Biasanya kita tahu kalau jenayah berlaku, kita tahu mesti ada seseorang kita meninggal dunia. Itu yang paling we can see that very contract, that's the main reason we can see that if any crime has happened, we lost a person or we might lost a public fund. And other than that, communities also are affected towards the loss of tourists and the relative sales. Even the so-called victimless crimes of prostitution, drug, gambling have a major social consequence. Dalam community pun kita kalau ada crime berlaku, kita dapat loss of tourists dan berlaku banyak perkara-perkara yang negatif akan berlaku. Comparison the liability of ethics to the assumption, moral and the leadership in the response to the various form of social harm. For example, if crimes happen in a high place, the high place people are like, there might be like some politician or some businessmen. Their moral of the leadership might be the response for the various form of social harm. For example, a middle class people might be thinking that if high rich people do a crime, it doesn't affect the social because they are using their power, the level of their power. From this
what we can see that the theory of cause theory is an interdisciplinary area of scientific study and the branch of the mathematics focused on the underlying parts and underlying law of dimension system that are higher sensitive to the intention condition and were was thought to have completely random state of distort and irregulation. Cast teori itu adalah satu teori yang menyatakan bahawa interdisiplin yang boleh dikajikan melalui saintifik dan matematik dengan memfokuskan dia nyatakan bahawa sains dan matematik akan memberikan satu penyelesaian. Next slide. Okay, the next slide is about some unintended consequences of focusing on crime in higher place. The explorer of crime in higher place is necessary in one hand, but there also are some under protective dimension. There are almost 5 dimension which is under protecting. There are some production, division, types, thief, and withdrawal. The first thing we can see that uninterpreted configuration of a focusing of crime in a higher place is distrust and stymens in relation to elites, the governments of the states. Second, we can see the promote characters regarding the state activities contributing in the some case to conventional form of terrorist activity. And the third can be seen from the can invisible interfere with the attention and the activity relative to achieving consideration politic. Next slide. Right. We also can see that focusing on some unintended crime in higher place by the restless explorer might defend at least some highly compound individual from the pursuit a higher office. Contohnya kita boleh cakap gejala yang berlaku dalam kalangan golongan kaya mungkin the person who is involved to sesatkan that crime, they will just let it go. They won't look into deeper of it because they might be think that it's because these cases is involved a person who stayed with social state which is high level. And finally, the intersection of the exposure of a crime in the high place had the effect. However, the intent of the expanding the cause of what is contribute fair game for journalists incurs. For apa yang dikatakan crime yang berlaku dalam kalangan golongan orang yang kaya mungkin dia memberi akibat, tetapi dia tak bagi beberapa bagi akibat yang berkesan. Jadi jurnalis akan mengambilkan untuk mengkajikan crime-crime tersebut. Next slide. Okay, bagi kesimpulannya kita boleh nyatakan from this century, starting from 20th century, most of the crime are only focuses on criminology attention. Contohnya mereka sesat their focus on the crime, only their belief that criminology can be solved the crime. Not other people are not involving in the crime in nowadays in this century. That's how the same concept is uses to the cylinder scandal were involved as a one way of illusion and the challenges and contradicts involved in the contribution as a criminology of high place. A traditional criminology framework provided one point of dependence in this venture. Apa yang diboleh katakan dulu
zaman-zaman dulu kriminologi semua mengaplikasikan teori tradisional. Mereka menggunakan teori tradisional untuk mengkajikan gejala yang berlaku, tetapi sekarang mereka tidak menggunakan teori kaedah-kaedah yang tradisional yang lama. Mereka menggunakan tradisional yang moden. Jadi melalui menggunakan tradisional yang model dan oleh itu kita kriminologi mengabaikan gejala-gejala yang berlaku di golongan kaya. That's all from me. Thank you. Okey. Terima kasih kepada kumpulan Tugasa.